Kau tahu apa? Dan baling jap. Hah? Main game apa? Siapa Zuf? Oh, itulah. Dia dengan dia punya perempuan tu, Valorant. Come on. Mana Haris? Tak berbual. Dia cakap dia baring tadi. Haris. Piano man. Mana Haris Hadi? Dan mana Haris Hadi? Lechum, ulala. Burung kakak tua. Lechum, ulala. Haris. Okay, mana Haris? Pasti sah. Aku call dia, dia tak angkat. Tadi dia decline. Oh shit. Haris dah masuk lobby lah mat. Lain macam. Sorry Haris, aku tekol kau. Have fun. Bah. Come on you Arsenal. Dennis. Yo. Mana kau? Tengah masuk. Oh, tipu. Eh, sorry. Rain tak main? Main. Rain dah masuk dah. Kat Annie tak nampak Annie? Okay, take a time. Kenapa
go first. Okay. Good night, man. Ah, haji, haji. Hello, hi. Nama saya Razi. Hai Razi. Haris, kenapa tak berbual? Merajuk ke? Don't know for you. Vamos, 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 vamos. Hello. Salam. Salam. Ang di mana tadi? Ambil gig. Apa? Ambil gig. Allah. Lapar, man. Ambil gig. Makan lah. Oh, shit, nigga. Oi, mulut dia jaga bang. Oh, oh shit. Ah. Ah. Oh shit. Mega. I'm Derek Ray and my commentary partner as always is Stuart. Kau pakai crazy boy eh? Oh tak, ada kau pakai. Oi. Wei, macam mana Ryan boleh masuk kira ni? Magic. Kan dia kena request transfer tak? Magic. Tapi kau punya crazy boy apa jadi sah? Dah tak pakai. Nalillah. Oh, come on, Annie. Come on, Annie. Oh, goal. What is this? Goal, eh? What is this? Oh. Goalkeeper's ball, it was always going to be that way. Well, it has come to nothing. Baik ada ni. Oh, oh. Eh, the ref. Offside. The fuck. Is you relax. Relax. Okay, okay. Tak dengar kuat. Ayam.
Alright. Baik dah. Dah, kita dah biasa saya tak pakai ni. Aku ada register lagi, saya. Wah, sibuk. Kau hajar orang ni. Nanti kita dah, nanti as time goes on, nanti kita dah dapat Razi marah-marah lagi saya. So, dia dah masuk tim baru. Oh, yo, dia fake, mat. Dia sorry, dia. Dia maaf, dia. Oh. Retake, retake. Sudah. Eh? Nice asal, one, Razi. Asal kau je play tinggi? What do you mean I play tinggi? Tinggi habis macam berat. Play aku sama height kot. Berat lain? Aku tukar aku punya... Alah, Syah. Tak height. Dia depan aku pergi tukar play aku lah. Oi, rat. Wah. Oi. Bodoh PFC. Dia pun try. Oop. Left attacking ni. Attacking. Oh, CDM. Allah. Aren. Sabar. Seru dah nice, di sepanjang kimia. Ya. Malaysia, Malaysia. Baris. Wei. Allah team. Cuma ah. Effective pressure to regain possession. Aris. Oi lo mak. Oi. Aris boleh masuk team mat. Team batu ah Aris. Yalah pasal asyik. Kalah je batu. Allah. Lima batu bos. Wah kena tipu Syul. Saya lah dikit. Ya aku macam nak masak ramen. Eh Spanyang pula. Samyang. Tapi macam bodoh. Oh apa ramyang? Minion. Oh ramyang. Ramyang is Korean mie ramen eh. Megachi Chalaka. Eh, macam. Baik, a good tackle sudah dapat. Baik, Ayan. Eh, Haris. Dia habis tim kau Malaysia kan? Ha? Yang tim pro club kau Malaysia? Haa. Wih, gua lah. Guru. Kena connect dia je. Allah. Gua lawas Anis. I see, man. Sorry, pendek. Sorry, Nis. Bila ni panggil kau Yul boleh Yul? Yul? Panggil kau Yul. Awak nama siapa? Dari siapa? Panggil kau Yul lah Yul. Yul sial. Aku panggil Yul sebab kau punya karakter macam tu Yul. Okay lah lepas ni buat rambut lah. Fuck man. Sorry siah. Kau tak ish. Tak apa relax mat relax. Boleh tak, Azimah? Boleh dengar aku eh? Boleh? Betul? Tak tanya je. Dari tadi, daripada tadi kita berbual dengan kau apa? Tak dengar berbet? Pantek. Okey, sudah. Oi, tak jadi pula. Sorry, Mat. Sorry. Dah tukar jadi new Adidas lah. Sorry, coach. Boleh kenapa? Sai. Ui. Baik tu lah. Aaron Ramsdale. Aaron Ramsdale. Oh iya mat. Uish. Ganas. Aku ball watching baik. Macam Johor. Guk. Yang masih dah. Ah, baik keeper. Isap guk. Astaga. Aris. Tak sakit Aris. Tak. Kena muka mat. Allah. Aku face still. Full power sial. Aye je. Aye je. Gibbs. Apa suruh. Eh lagu tu macam mana?
Siapa? Suruh datang Johor. Suruh datang nana. Alah. Oh, syulah. Yang KL dan Nias malam. Hah? Tu yang lagu Johor lah, Bebek. Bau. Malah kan ada yang KL fans nyanyi yang diorang punya version. Bukan. Diorang nyanyi ni. Apa ni? Apa? Terlupa lah. Oh yes yes yes, Johor boleh balik. Itu satu. Biar lagi satu yang Johor kan dah kena apa benda tu. Oh. Di mana-mana rancak berdosa. Itu dia bermana saja. Tahu tak juga. Apa? Itu dia bermana. Siapa? Mana-mana rancak berdosa. Daripada ni lah, daripada daripada video Malaysia satu dulu tiba-tiba terus famous. Habis hati-hati semua buat. Ayo Johor, dung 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 dung. Ayo Johor, dung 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 dung. Luaskan kuasamu Johor. Kami ada, dung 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 dung. Kami ada. Fuck you. Kau memang bastard. Gugu. Oi. Oh, lepas Razia ada gol. Oi. Sorry ni. Tak boleh. Siapa ni? Try lagi ni. Try lagi ni. Oi, apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Siapa yang mula aku eh? Ni, kau kat ni. Sorry, sorry. Sorry. Kita main media ni. Dah, aku ngantuk lah. Tadi main bola. Apa? Awal lagi. Awal lagi? Ah. Oh, awal lagi. Awal, bukan awal nano. Awal nano lain macam, Mat. Begitu. Awal nano dia. Tiba-tiba menangi. Wah. Dan depan ni kau off eh? Tak lah. Betul eh? Awal lagi ber. Oh shit. Dia kata awal lagi Sun. Siapa kata awal lagi? Siapa kata awal lagi? Siapa kata awal baik lagi? Baik ah. Gol. Oh ii. Eh bukan kita lawan lah. Itulah awal nano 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 nano. Aku dah lama tak dengar lagu lagu Hafiz. Kan. Lagu dia legend. Apa lagu lagi dia ada lah. Ombak Rindu. Ombak Rindu. Tu lain Mat, tu lain lagu. Tu bila rindu ku sebut namamu. Macam mana lagu Ombak Rindu? Ombak Rindu lah. Oh, Tuhan tolong lembutkan connect dia. Boleh. Come on boys, come on. Come on lads. Eh, keeper asal tak ada belah. Okay, dah. Oh, Allah. Tuhan tolong lembutkan hati. Ui, bola. Diang nyanyi seadanya ya. Baik amat. Rap. Kena racing aku je. Dia... Wah, ni dapat pula. Kau selalunya tak dapat Sul. Driver dia macam mana ni? Oh, gol. Hello. Cantik lah Ryan. Salah celebration aku makan. Bangun. Kenapa aku dia pegang dekat kul aku kon ni eh. Oh. Darah tu hari ya Allah. Tak, it's not something that is dirty. I mean like it's dangerous. Oh. Hatimu yang akan aku cintai. Lagu sorry. Baik. Jangan sedih, oh sayangku. Ryan.
Tiga. Baik ah. Yulah. Tuyul. Nice one. Tuyul. Yul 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 yul. Come on yul. All the way yul. Yul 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 yul. Yul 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 yul. Eh. Allah. Oh, Allah, rendah pula bola. Sorry coach. Rambut afro tu memputing. Volta. Bye, Volta legend, mate. Ha? Serius ah? Oh my god. Kau di prof calut pasal tak boleh. Shit. Orang si dia si bye. Eh Danny, Danny fikir dia tengah menang apa ya? Mana ni? Eh, bye ya, thank you, thank you. Nice one, Ramsdale. Ramsdale, Ramsdale. Ole, ole, ole. Sempiole. Oh, sorry coach, sorry coach. Kau tahu nak pas ke tak? Ke tak? Nasib sah. Nasib. Osep, osep. Left tipu lah. Osep tu Yul. Ya, relax lah benda. Girl, girl, relax girl. Girl, girl. Girl, girl, relax. Asal girl tak? Oh, girl, girl. Dah? Baik lah. Padahal, padahal dia tengah kontrol tu karakter tu. Up. Boleh. Up. No, sorry, sorry, sorry. Oh, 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 oh. Anyo. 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 Anyo Nyong. Lagi Sejong datang. Eh? Kejap, kejap Sejong je. Referee tu tiup sorry nak cari dia mana. Senyong. Baik lah, dalam Haris, dalam lah, kasih lah. Aku dah kasih dalam, aku tak nak kan. Sorry sikit eh. Bola Rain, bola Rain. Oh, Red. Tipu ni Red. Apa yang, yang that time nak tendang tapi member glitch. Aku. Masih kan? Aku. Haa, yang FIFA 21. Zoo FIFA 21 lah. Habis dia selalu buat, tu dia boleh buat banyak banyak kali kan? Aku buat sekali je. Macam mana tu buat macam mana tu buat mana aku tahu siap. Ui. Keeper relax Asyul. Bola tu kan cannonball siap. Yo ayo Singapura. Yo ayo Singapura. Yul jaga Yul. Yul jaga Yul. Yul jaga Yul. Diam. Yul ikut je Yul. Yul jaga Yul. Keeper Yul, keeper. Nice one keeper. Nice, nice, nice. Keep undek. Ha. Oh, baik, baik. Ya. Mentah penat je. Oh. Yul, Yul, Yul. Yul. Babi lah. Sama, dia ni sama lah, my friend. Bodoh. Bodoh. Hari, kau batik je kau. Eh, sorry. Nis, tolonglah Nis. Minta maaf eh. Tolonglah Nis, minta maaf. Ah, biru biru. Yul, go Yul. Go. Go! Oh, shit. Oh, aku dah celebrate boy. Kita cuba lagi.